Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri yang dipertua kerana mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang perbekalan 2018 atau bajet 2018. Bajet 2018 dinamakan sebagai ibu segala bajet. Nama yang diberikan keistimewaan apabila kita bicarakan tentang perkataan ibu. Di dalam Islam ibu ini ada tempat yang tersendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh seorang sahabat Man abur Qala ummuk. Summa man? Qala ummuk. Summa man? Qala ummuk. Summa man, man? Qala abuk. Yang bermaksud kepada siapa saya ingin untuk berbuat baik? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab ibumu. Kemudian siapa? kemudian Rasulullah bersabda ibumu kemudian siapa ibumu kemudian siapa kemudian bapamu Anjuran berbuat baik kepada ibu dan bapa ini terkandung dalam ajaran Islam kerana kesulitan-kesulitan yang dilalui sebahagian dari ayat surah Luqman ayat 14 hamalatuhu ummuhu wahnan alawan wa fisaluhu fi amain yang bermaksud ibunya mengandungnya dalam keadaan sulit dan atas kesulitan serta menyusukannya dalam tempoh dua tahun dan dalam surah al sebagian sebahagian ayat 15 hamalat hu ummuhu kurha wa wada'at hu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra yang bermaksud ibunya mengandungnya dalam keadaan sulit dan melahirkannya dalam keadaan sulit dan di antara tempoh mengandungnya dan menyusunya ialah 30 bulan saya sebutkan perkataan ibu ini ialah kerana apabila disebut ibu segala bajet ia membawa makna kasih sayang ibu segala bajet ialah dengan makna bajet kasih sayang tetapi adakah benar terjemahan kepada bajet kasih sayang ini sampai kepada sasaran kerana kalau kita melihat kepada struktur urusan pentadbiran negara setelah berlakunya pilihan raya maka dibandingkan struktur urusan pentadbiran negara ini adalah seperti bentuk piramid di atasnya adalah kerajaan persekutuan yang membentangkan bajet saban tahun. Di bawahnya adalah kerajaan-kerajaan negeri yang juga dibentuk setelah pilihan raya yang juga membentangkan bajet-bajet kerajaan-kerajaan negeri di peringkat masing-masing. Dan di bawahnya ada kerajaan tempatan. Dan di bawah tu barulah rakyat. Kalau kita pecahkan dengan 13 negeri-negeri dalam Malaysia dan tiga wilayah persekutuan Putrajaya, Kuala Lumpur dan juga Labuan. Kerajaan persekutuan di atas, di bawahnya adalah wilayah-wilayah persekutuan, kerajaan-kerajaan negeri di bawahnya dan kerajaan-kerajaan tempatan yang jauh lebih banyak dan di bawahnya adalah rakyat. Salah satu dari Negeri yang tidak disebut dalam bajet 2018 ini ialah negeri Terengganu Tidak mendapat apa-apa peruntukan secara khusus Sabah dan Sarawak boleh juga 1.1 bilion Dan negeri-negeri lain ada juga disebut Tetapi bagi Terengganu pada tahun ini dalam bajet yang dibentangkan 2018 Tidak mendapat apa-apa peruntukan secara khusus Negeri Terengganu bukan sebuah negeri yang maju dengan rakyat yang semua kita maklum adalah daripada rakyat yang miskin kerana sebahagian besar berada di kawasan tepi pantai nelayan yang juga mendapat peruntukan bulanan daripada bajet yang dibentangkan ini dan juga kawasan-kawasan pedalaman yang sangat banyak oleh itu saya ingin untuk merujuk supaya kembali balik kepada asas yang dalam kita meletakkan bajet kasih sayang ini untuk melihat kepada negeri Terengganu sendiri. Kerana Terengganu yang masih lagi belum mencapai status negeri maju, dulunya ada 8 kawasan parlimen. Tetapi pentadbiran daerah hanya 7. Baru-baru ini diwujudkan satu pentadbiran baru Kuala Nerus. Kerana adanya Parlimen Kuala Nerus diwujudkan di peringkat kerajaan negeri satu daerah baru Kuala Nerus dan memerlukan keuangan yang sangat banyak untuk pengurusan bagi daerah yang baru ini. Keperluan kepada pembangunan bagi memajukan Terengganu memerlukan keuangan yang banyak. Tetapi kenyataannya hari ini negeri Terengganu telah dinafikan royalty sejak daripada tahun 2000 yang ditukar menjadi wang esan selepas itu ialah dana khas dengan hanya diberikan dalam bentuk projek-projek padahal hasil yang dinikmati sejak daripada akta kemajuan petroleum atau akta pembangunan petroleum 1974 Negeri Terengganu memperolehi hasil royalty ini yang merupakan 5% dari jumlah tunai yang sepatutnya dibayar oleh Petronas bagi setiap tahun dalam keadaan duit yang dimasukkan dalam akaun hasil di satu kan negeri membolehkan negeri untuk membelanjakan hasil tersebut setelah daripada tahun 2000 peruntukan itu telah dinafikan bahkan disebutkan akan dijadikan wang ehsan kerana ianya adalah urusan di bawah kuasa Kementerian Kewangan. Jadi saya pohon supaya Kementerian Kewangan mengambil tanggungjawab semula memberikan royalty sebagai bayaran tunai daripada Petronas 5% setahun yang dibayar dua kali dalam bulan Februari pada setiap tahun dan bulan Ogos pada setiap tahun supaya dikembalikan semula royalty ini kepada kerajaan negeri untuk manfaat rakyat negeri Tengganu. Ini adalah supaya kita melihat apabila kita membentangkan satu bajet kasih sayang, kita mesti melihat kepada apa yang disebut oleh satu pepatah Arab. Iza arat tasharifan nasi kullahum Bangzur ila malikin fi miskin Kalau kamu ingin untuk melihat Orang yang mulia di dalam satu-satu kaum. Lihatlah kepada pemerintah dalam urusan mereka dengan orang-orang miskin. Kerana Terengganu termasuk dalam negeri yang dikategorikan miskin dan rakyatnya pun dalam keadaan itu, saya pohon supaya dikembalikan semula wang royalti ini kepada negeri Terengganu. Supaya ianya boleh diurus berdasarkan kepada perbelanjaan pembentangan bajet kerajaan negeri dan kalau ada apa-apa masalah boleh diaudit. Dan ini adalah sangat penting kerana kita melihat dalam tempoh daripada tahun 2000 sehingga 2017. Daripada wang ehsan yang dinapi kerajaan untuk kerajaan Terengganu. Kemudian dana khas untuk projek-projek pembangunan negeri Terengganu. Saya pohon disenaraikan apakah projek-projek yang telah dijalankan melalui penafian wang royalti negeri Terengganu ini sejak dari tahun 2000 dengan meletakkan daripada tahun 2000 yang perubahannya kepada wang ehsan dan seterusnya ialah dana khas untuk projek-projek pembangunan Terengganu disenaraikan oleh Kementerian Keuangan projek-projek pembangunan dari tahun 2000 hingga 2017. Yang kedua ialah isu tol LPT2 Lebuh Raya Pantai Timur 2 daripada Jabur sehingga Gemuruh dalam jumrah jauhnya ke Kuala Tengganu jarak 184 kilometer yang juga sebahagian daripada perbelanjaan 4.25 bilion ringgit Malaysia juga digunakan sebahagiannya daripada duit dana khas 1.8 bilion untuk pembangunan lebuh raya pantai timur 2 ini Soalnya ialah berapa banyakkah pulangan semula yang diperolehi oleh kerajaan negeri Terengganu dalam konteks perbelanjaan yang melibatkan wang rakyat ini iaitu wang royalti yang dinafikan sejak dari tahun 2000 itu yang sepatutnya ianya menjadi sekurang-kurangnya bagi rakyat Terengganu ada keistimewaan kerana sebahagian daripada kos perbelanjaan pembinaan lebuh raya 4.25 bilion ringgit Malaysia ini sebahagiannya ialah dari 1.8 bilion ringgit Malaysia ialah daripada wang rakyat negeri Terengganu. Oleh itu saya pohon supaya dinyatakan oleh Kementerian Pengangkutan apakah keistimewaan daripada oleh kerajaan negeri dalam perbincangan ketika tol dikutip oleh pihak lain tidak oleh pihak yang sepatutnya juga ada kepentingan dari pengurusan ini yang membolehkan rakyat negeri Terengganu memperolehi pulangan daripada kegunaan sebahagian daripada wang royalti mereka dalam pembinaan lebuh raya pantai timur 2 ini. Yang kedua, saya nak sebut tentang perkara yang tidak disentuh di dalam bajet 2018 iaitu pembangunan belia. Di bawah pembangunan sukan kemudian pembangunan belia secara khusus tidak disebut dan tidak diberikan peruntukan. Sedangkan kita semua maklum belia kita yang kita perlu kawal bukan sahaja dari segi apabila mereka terlibat dengan gejala sosial. Yang penting juga ialah pengawalan sebelum daripada mereka terlibat dengan gejala-gejala sosial yang sangat dahsyat yang berlaku dalam negara kita sekarang ini. Masalah sosial di kalangan belia yang melibatkan dadah, rempit, gangsterism, pengangguran, pembuangan bayi dan lain-lain dengan jumlah yang sangat besar dari segi peningkatan masalah ini berlaku pada saban tahun tetapi tidak diberikan perhatian khusus dalam bajet dalam pembangunan belia pada kali ini. Sepatutnya kita melihat kepada masalah belia ini kerana mereka adalah sangat penting untuk hadir tuju kepimpinan negara pada masa akan datang. Kita melihat di dalam Al-Quran apa yang disebut dalam surah Maryam ayat 59. فخلفهم من بعدهم خلف اضاعوا الصلاح واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا yang bermaksud dan datanglah generasi selepas mereka yang mengabaikan sembahyang dan mengikut nafsu dan syahwat maka mereka akan bertemu dengan kesulitan-kesulitan dan kesusahan-kesusahan yang tiada penyelesaian oleh itu saya pohon supaya diberikan perhatian. Kita masih lagi masyarakat yang berbilang kaum dalam negara kita ini masyarakat Asia, masyarakat Timur, masyarakat beragama. Berikan perhatian kepada kepentingan pembangunan belia dalam sudut kerohanian. Orang Islam dengan cara agama Islam mereka. Yang bukan Islam dengan cara mereka. Mengikut agama masing-masing. Sebab kita meletakkan rukun negara Kepercayaan yang pertama Ialah kepercayaan kepada Tuhan Kita orang Asia Kita orang Sila Yang beramat Dungun setuju Tuan-tuan, tuan-tuan, uh, tuan-tuan, terima kasih uh, Yang beramat uh, Dungun setuju dengan saya Ada hadis, satu hadis Ya kalau kamu mahu melihat Masa depan sebuah negara Lihat kepada anak mudanya Kalau anak muda kita sekarang ini kata dah, Dungun dengan keadaan Sedemikian rupa apakah harapan kita di masa muka. Terima kasih ya Yang Berhormat Saya sangat bersetuju kerana akhlak pemuda, akhlak belia, akhlak beliawanislah yang akan menentukan nasib generasi ini masa akan datang. Mereka akan menjadi pemimpin yang akan meneraju negara dan negeri kita. Oleh itu perlu diberikan perhatian. Dan saya harap dalam kita meletakkan bajet ini ianya menjadi asas yang sangat penting supaya dilihat kepada pembangunan beliau ini dikumpulkan semua mereka yang berkepentingan untuk melahirkan kerohanian beliau atau moral bagi yang bukan Islam supaya ia memberikan uh, pulangan yang baik kepada kepimpinan di masa yang akan datang. Dan yang terakhir, uh, Datuk Seri saya pohon sikit saja kerana uh, ini masalah uh, yang saya baru terima iaitu saya pohon supaya Kementerian dan Sumber Manusia uh, melihat kepada satu isu yang berlaku kepada pekerja-pekerja uh, kilang uh, di King Steel Berhad iaitu di kawasan pendasian Gebeng Kuantan uh, dalam lot 7 uh, memo yang uh, dikemukakan kepada saya ini ialah uh, berkait dengan uh, memo bertarikh 16 Oktober 2017 kepada semua pekerja kilang perkara pemantauan kerja untuk semua pekerja kilang perkara atas di, di atas dirujuk dimaklumkan bahawa mulai esok 17, 10 2017 Semua pekerja akan diberhentikan kerja Semua pekerja kilang tidak perlu datang Bekerja mulai 17 10 2017 sehingga kilang Beroperasi semula 30% gaji bulan Julai 2017 bulan Ogos Dan bulan September akan dijelaskan Kepada semua pekerja pada bulan Oktober 2017 tidak dibayar Dengan gaji penuh dan tolong Siasat dan maklumkan kepada saya, insyaAllah daripada apa yang uh, diberikan makluman kepada saya ini. Terima kasih atas senyap dibutuhkan. Pijak Selatan.